Saudara, istiadat perkahwinan putera Diraja Pahang Tengku Arif Bendahara, Tengku Muhammad Iskandar Riayatuddin Shah dengan Tengku Natasha Puteri Tengku Adnan bermula hari ini dengan istiadat meletak kerja di perkarangan Istana Abdul Aziz di Kuantan. Pada istiadat itu, Tengku Panglima Raja Brigadier General Tengku Amir Nasir Ibrahim Shah membaca watikah pengisytiharan istiadat meletak kerja. Sultan Pahang dan Poduli Paduka Baginda Tengku Empuan Pahang telah berkenan untuk mengadakan istiadat perkahwinan putera baginda Yang Amat Mulia Tengku Arif Bendahara Tengku Muhammad Iskandar Riayatuddin Shah Ibni Al-Sultan Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah dengan Yang Mulia Tengku Natasha Puteri Binti Tengku Adnan bermula pada tarikh meletak kerja pada hari ini sehingga istiadat untuk kerja selesai. Serentak dengan itu, sebanyak 16 das tembakan meriam turut dilepaskan. Selesai membaca watikah, Tengku Amir kemudian menyempurnakan upacara menaikkan bendera istiadat meletak kerja. Istiadat diteruskan dengan bacaan doa oleh Mufti Pahang, Profesor Dato' Dr. Asmadi Muhammad Naim bagi menyempurnakan istiadat meletak kerja. Pahang Komited membangunkan bandar di seluruh negeri ke arah lebih mampan dan pintar sekaligus mencapai matlamat Pahang Cemerlang 2050. Esko Negeri Dato' Muhammad Fakhruddin Muhammad Arif berkata 7 komponen perlu dilaksanakan dalam membentuk hala tuju berkenaan. Pendekatan Kerajaan Negeri Pahang untuk melaksanakan bandar pintar, pelaksanaan bandar pintar di seluruh negeri lah. Dan ini ada antara komponen-komponen bandar pintar ni yang kita perlu tekankan adalah antaranya smart government, smart economy, smart people, smart living, smart mobility, smart environment, smart digital infra. Polis Terengganu berjaya merampas pelbagai jenis dadah bernilai lebih 3.6 juta ringgit dalam tempoh Januari hingga 30 September tahun ini. Jelas Ketua Polis Negeri Dato' Muhammad Khairi Khairuddin, rampasan tersebut melibatkan pelbagai jenis dadah termasuk ganja dan syabu, ubat batuk dan air ketum. Kalau kita lihat penglibatan dalam semua peringkat ada, orang cerdik pandai pun ada, di student pun ada. Itu walaubagaimanapun kita sebagai agensi penguatkuasa tidak memandang ringan lah benda-benda ni, dan kita juga mengingatkan publik supaya jangan terlibatlah benda-benda negatif atau penglibatan dengan pengambilan dadah ni. Sebab kita dari segi penguasaan tidak memilih siapa dia. Semua kita akan masak. Beliau berkata demikian selepas menyempurnakan majlis penyerahan barang kes narkotik bagi program pelupusan 2024.